Silap intro lah. Sorry guys. Hey guys, welcome back to the channel. I hope you guys are doing fine today. So hari ini kita ada unboxing. Nampak tak? I punya setup dah lain kat sini. Finally, I dah susun-susun balik bilik I. And finally, ada lah tempat yang elok sikit untuk review-review kan. Kalau tak kan, aku macam paling banyak kau nak review kat mana ni sebenarnya kan. So, hari ini kita nak review ataupun unbox. So, okay, unbox lah. I mostly unboxing lah ya. This AirPod. Orang suka kan? AirPod. AirPod. AirPod apa? Kau nama ni? Blackstone. Apa nama ni? For life. For life. Macam sorakan kan? For life. Mana? For life. Tangan muncul dah. But yes, it's okay. So this is the box, Blackstone yang macam saya kata kat sini. It's actually for life true wireless. So brand dia namanya lah. Nama brand dia Blackstone. Dia punya orang kata apa? Dia punya macam series dia. If I'm not mistaken, series dia is actually for life true wireless music headset. And I rasa benda ni pun actually good for gaming juga tau. So nak tahu lebih lanjut, jom kita buka kotak ini. So ini adalah kotak dia, okay. So ini adalah daripada depan. Ni dia punya bahagian belakang. So dekat belakang ni adalah apa pasal-pasal dia punya, orang kata, specs dia lah. Dan juga ada dua bahasa. Bahasa Inggeris, bahasa Cina. Lepas tu, ni bahagian bawah kotak. Itulah nampak yang For Life. Terbalik. For Life. Ada QR code juga dekat situ lagi kan. So, ni kita kat tepi. Kotak tepi dia. Dan juga di bahagian atas ada di sini lah. True Wireless Music. And also, I dapat warna biru. Because you all know, I hantu warna biru. Alright. So, tak nak buang masa. Jom kita terus buka saja kotak ini. So, basically, dia datang macam, apa, dia ada sleeve dia lah. So, this is like the sleeve. Senang je, ha? Masyak. Ni. Baik. So, kotak dia hitam je actually. Kalau korang perasan kan, it's very black. So, dia punya sleeve tu lah yang basically macam all the infos and whatever not semua ada kat situ. Dan, okay, kalau nak buka dia, jom. Aku pun pening kepala. Jangan buka. Ni kot, sini kot. Jangan buka. Eh, betul. Jajan. Uyo. So basically this is how it looks like inside lah ya. Di dalam ni dia ada macam cover lah untuk tutup apa, untuk keep everything in place kat sini. So ni adalah dia punya AirPods dalam ni. So kita buka saja sini. Adalah dua AirPodsnya di situ. Warna biru, cantik tau sebenarnya. Yeah, this is lovely. Jadi kita tak apa. So basically ni one of the sides. Ringan gila tu. Serious, ni ringan gila. Like sangat-sangat ringan. So this is the other side. Inilah casing dia. Untuk korang charge juga kan. Nampak dah ada For Life. Okay, ni kita letak tepi ni sekejap. Nampak ni For Life. So kat belakang ni ada charger dia dekat sini. So ni buka untuk letakkan korang punya AirPod untuk charging. Macam main. Oh, dia magnetic. Oh, nice. Tak adalah korang senang tutak-tutak kan. So kotak dia very simple je. Dia ada For Life kat atas ni je. Okay, so if you guys can see, it's a very simple design. Okay, nothing much over there, alright. So next, tengok apa lagi dalam kotak. Jom kita angkat benda ni. Itu dia. Ui, ada voucher lah. Ada voucher, warranty card. Ada warranty card. Ada manual book dia dekat sini. Ni dia. Manual book dia. Dan seterusnya di sini, kita ada dalam plastik di sini. Kita ada dia punya charging. Jom kita buka dekat sini kejap. Alright, so ni charging cable dia. In my opinion macam agak pendek lah. Dia pendek, but then dia guna USB biasa sahaja. So tak ada apa masalah. So if you guys nak guna charger ataupun wayar-wayar yang lain atau yang lebih panjang. Seterusnya, ini ni casing dia. Nampak? Ini casing dia. Ada kiri dan kanan. So itu lagi dalam ni. Sekejap, saya keluarkan. So ni. Tada, ni casing dia. Cool lah. Sebenarnya dia ada casing, sediakan casing macam ni because I rasa macam, you know, for some people yang suka jaga dia orang punya barang and stuff. So having this kind of casing is actually very very good because macam ni tak nak benda tercalar ke, rosak ke, pudar warna sangat ke. So yes, this is very very good that it comes along with together. Alright. So ini adalah barang-barang yang korang dapat daripada dalam kotak. Macam mana kata, ada kabel dia, casing,
port untuk charging, the earbuds itself ataupun AirPods itself, the warranty and also the user manual. Untuk pengetahuan korang, AirPods 4 Life ni mempunyai 120mm low latency which is faster than AirPods Pro. Ia juga mempunyai HD voice, silicon crystal semiconductor pickup element, suitable for PUBG Mobile dan juga custom gaming speakers untuk dengar footstep dan juga gunshot korang tu ha dalam game. Selain itu, AirPods ini juga mempunyai IPX5 waterproof grade. Tengoklah Kimi duk menyimbah tak habis-habis kat muka dia ni. Heish. So itulah dia AirPod daripada Blackstone for life. Wah, nampak ah terima for life. Oh, sepoyo je sebenarnya tengah charging kat sebelah sini. Sebenarnya guna kabel lain. Si macam kata, guna kabel lain pun boleh juga sebab dia guna universal USB kan. So it's easy. So I'm charging this over here and later I'm gonna go and use it and just listen to and play games and So kalau korang berminat untuk beli for life ni, korang pergi saja kat description bawah. Ada link kat bawah tu korang boleh tengok, yang korang boleh tengok. Entah saya minat ada discount juga untuk korang. So go in there, okay, go there. So apapun, thank you so much for tuning in. I hope to see you guys next time in upcoming videos, unboxing ke, streaming ke, apa ke. So yang mana belum subscribe, tolong subscribe pada YouTube channel saya, Never One. Dan mana yang dah subscribe ke, thank you so much. Jangan lupa jadi member. Okay, Guardians. See you guys. Bye-bye.